Biasa cat tu buat dua kategori data saja. In this case, tiga kategori data, dan maka cat tu akan overlapping. Alright, so just select tiga ni and then pilih insert. Let's say ambil chart. Okay, dia akan keluar macam tu. So as you can see, kita nampak weekly sale saja yang warna merah ni, and kita tak nampak weekly call warna kuning atau brown lah eh. Okay, tak nampak kat belakang tu, it's hidden. Alright, so kita nak nampakkan dia supaya kuning tu ada appear kat sebelah. Alright, supaya dia berada bersebelahan, berdekatan. Okay, so dia bertindih dekat belakang eh. So let's do this now. Now first kali kita pilih format, and then yang tak nampak tu is weekly call kan. Kita pilih kat sini weekly call. Alright, dan dia kecil saja jumlah kat sana kan, tak nampak. Okay, the next thing kita nak buat ialah kita pilih format selection. Okay, and then kita dapat sebelah kanan dia akan keluar something like this. Kita pilih secondary axis. Nampak tak dia keluar sekarang kan? Ha. Dan kita alihkan dia sikit. Make some adjustment here supaya dia lebih preview kan, nampak lebih jelas. Alright, kita adjust sikit kat sana. Alright, so itu akan menghasilkan kita punya you can clearly see the both axis lah, side by side. Okay, that's all. Thank you.